Rumah bekas penyampai berita TV3 Nasharuddin Tajuddin di Seksyen 20 Shah Alam musnah 80% akibat kebakaran petang tadi. Kebakaran yang berlaku kira-kira jam 3.50 petang itu turut memusnahkan dua kereta miliknya jenis Hyundai. Nasharuddin berkata ketika kejadian beliau sedang tidur di bahagian belakang rumah, manakala seorang anaknya sedang menonton televisyen di ruang tamu. Saya sebenarnya tengah baring ke belakang. Anak saya yang perasan sebab dia tengok TV dekat tu. Lepas tu dia pun baring, tapi dia rasa macam rasa panas. So bila rasa panas, dia tengok ada api dekat luar. Dekat luar lah, bagi atas lah. Lepas tu dia kejut saya. Sementara itu, Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Seksyen 15 Shah Alam, Azmil Kamarudin berkata dipercayai kebakaran terbabit bermula dari bahagian hadapan rumah. Katanya api terbabit merebak ke kawasan bumbung dan menyebabkan bumbung berkenaan runtuh.